Day 10. Yes, kita dah nak check out daripada Amsterdam. Oh damn, salah. So kita orang dah nak check out daripada Edinburgh, Scotland. Edinburgh. Itu bera. Iyalah nama sebut macam tu. Edinburgh, Scotland. So we move to London. But we gonna stop Birmingham, Newcastle, MU. Bath, Wow. MU, Manchester for shopping. Pakcik baju baru. For shopping. Yes. Primark je. Which I will buy. Okay, so jom layan kita orang punya day 10. Dalam 10 jam travel untuk ke London. Jom. Kalau direct naik bas 6 jam je. Tapi kita orang banyak berhenti, mungkin lebih lah. Bas dia pun ada AdBlue kan. Dia orang menggunakan AdBlue tu. Yes. Gerak. Aduh, slow sangat kat depan tu. Aduh. Kita kena ke kiri Kanan. Kanan. KR 1200 NW. Jacket brick. Tu dia, tram relax jalan. Helmet HGV. Bapak besar 1200. 100cc lagi nak sama besar dengan Hayabusa. Pakcik dalam kereta ni nak tahu. Ganja. Aku tak stress lagi lah sini legal ke tak ganja. Tapi aku mau ganja ni. Tengok, isap ganja dalam kereta je. Chill lah, korang relax je. So sekarang ni kita orang ada dekat atas highway. Muhala ke Manchester ke apa ke tak tahu lah. Tapi kita orang akan namat, kita orang dekat London. Jom kita tengok kereta Honda Type R. Berak di burung ke? Type R ni. Bukan. Iyalah, lambang ni tak merah ha? Europe punya kereta. Sepatutnya lambang dia merah. Macam letter tak? Wow. Adakah aku mahukan Type R? Tak, aku rasa baik beli kereta yang mahal betul laju. Beli kereta macam ni macam tak lah, aku cakap apa-apa entah, duit pun tak ada. Boleh cakap je. Memang sejuk lah kat sini. London memang sejuk. Sejuk tu. Lambat cair air batu dia. Nampak? Ni air batu ni. Lambat cair duduk kat luar. Tengok dia boleh tak pakai sweater. Nak beli yang ni. Baru ya. Mus Sport. Ya Allah. Baru mainan. Tengok dekat petrol pump dia kat sini pun boleh merokok. Ada dia. Flag kereta lah kalau nak tahu. Flag kereta kat sini depan warna putih. Nampak Buka pintu kat depan warna putih flag dia. Tapi belakang warna kuning. Tengok kereta ni. Belakang kuning. Double klik. Manchester. Kemudian kita cari kedai Al Jazeera. Nasi biryani dia power. Jodoh. Zoom non-stop. Bocor. We having now no comment. Kecil lah ayam ni pakcik. I like that one better. Kan? Lamb look nicer. Oh lamb. Ini ayam. Dah, mami dah ambil. Sister. So ni street ni banyak makanan halal lah. Aku ni isap rokok sekali tapi asap tak habis-habis ni kenapa? Sejuk. Ada?
Semua makanan halal ya sini. Masih lagi. Oh, dah 3 jam kita orang travel. Welcome to Al-Shafa. Ada aku jumpa Melayu dia, orang Ganu, aku jumpa orang Ganu. Dia khabar dia nak bagi duit kat orang Kedah. Wah. Hey, yo, we need to report. Jom ke? Mostly kereta kat sini. Mostly lah, kau tengok sendiri lah. Semua kereta selesa-selesa brandnya. Kau tahu sebab apa? Sebabnya dia orang tax pada kereta kurang. Kereta ni, macam mana harga kereta pada dekat Malaysia, harga tax dia 100 ganda, lebih kurang. Sebab tu orang Malaysia tak mampu nak pakai kereta mahal-mahal, yang mampu pakai Proton. Proton langgar depan belakang gemuk. Joke bah. That's why kita Malaysia tak boleh pakai kereta mahal. Ni sampah dia orang. Apa dia orang buang ni? CD player. And it's so cold. Damn. So kita orang nak ada dekat Birmingham. Dia orang beratur untuk apa tu? Konsep tu. Ada live concert. Mungkin. Adalah Primark yang paling besar. Primark ni barang dia baik, cantik, trending kat lah. Barang-barang dia cantik, quality pun baik. So jom kita tengok harga kat dalam. Tapi bila kita masuk kat sini, kita jangan convert duit Malaysia lah. Nanti rasa mahal. Jom, aku tunjuk kat korang. Wow, ambil bag. Maknanya banyak lah ni. Okay, jom kita tengok contoh kan. Oh no. So we just arrived at Airbnb kita orang kat London. Ni dekat area London lah kiranya. Dia macam kalau kat KL tu, London tu KL. Sekarang ni macam kat Ampang, tepi-tepi lah. So ni lah view dia. Ni muka aku tu view dia. Kat sana tu ada London. Macam rumah Mr Bean. Tapi tak ada pagar yang ni, alamak hujan. Damn. Lari. Depan. Parking penuh pula ke. Damn. Okay, so inilah rumah kita orang. Masuk bilik. Ni bilik pertama. Ni ruang tamu. Lagi bilik mana ni kita bawah ni. Duduk sini je lah. Mana switch dia? Ni lah, ni lah. Wow, pakcik pandai rumah London. Thank you. So ni lah rumahnya. Damn. Pakcik gambar ada wallpaper anak ikan. Mana? Wallpaper handphone. Ya. Rumah ni je terus ni. Ada vape. Oh, dia bagi vape. Ke rumah orang? Betul rumah ni kan? Dia ada vape. Ni apa ni? Apple TV ke? Tak, belakang. Oh, Apple TV. So ni Apple TV. Kasut. Style rumah dia. Ada piano. Walaupun aku tak kerti main piano, aku akan training untuk main piano. Kita orang ada 3 malam kat sini, 4 hari. Okay. Bawah tu apa? Bawah tu apa? Bawah ni dapur. Wow. Satu lagi bilik. Ada satu lagi bilik. Dia tu Azila lah. I love the house. Oh, ni dia punya meja basuh. Sempit lah. Sempit. Bilik dia. Dia Azila tu. Baik gila. Hai. Excited rumah ni besar. Dan banyak tingkat-tingkatnya. Oh, ada table top. Bukan island table top.
Ni ada kunci. Apa yang kita boleh tengok dekat view sini? Jom. So dia ada ruang dapur. Ada basikal. Sejuk lah. Kunci balik. Dalam bilik bini. Ni bini. Ni gambar-gambar bini punya memory. Damn. Bini. So sekianlah video untuk kita hari ni. Aku tak boleh buat recording dalam Primark ni. Sebabnya brother tadi marah. Dia tak bagi record. Satu lagi barang kat Primark tu memang murah. Macam jogger pant dalam RM25. Seluar jean RM50. Kain lawa, kain baik. Baju dalam RM20. T-shirt baik, kain baik. Aku tampatlah juga tangkap sikit tadi. Habislah dalam €50. So sebenarnya rumah ni owner dia duduk kat sini. Tapi bila ada orang nak sewa dia punya rumah, dia akan holiday, going out. So sekianlah video kita untuk hari ni, pendek je. Jumpa next. Bye.